guys, video kali ni Sofea nak tunjukkan macam mana nak buat marble dish guna air dry clay. Bahan-bahan adalah 3 warna berlainan clay, roller dan pisau. First, kita asingkan dulu warna yang kita nak gunakan. Sofea gunakan warna putih, pink and soft pink. Kalau kita nak tunjukkan warna putih banyak dekat marble dish kita, kita kena ambil warna putih lebih banyak daripada warna yang lain. Okey, lepas asingkan, kita roll clay tu sampai dia jadi bentuk ulat ataupun kerupuk lekor. Roll. Okey, roll dulu warna putih. Roll lebih kurang sama panjang. Lepas tu warna pink terang. Dan last sekali warna soft pink. Lepas dah roll semua, kita susun warna tu silang-silang. Macam ni. Okey, lepas dah susun, kita gabungkan semua sekali dalam satu pieces and pusing. Twist. Lepas tu lipat 2, twist lagi. Lepas tu kita roll balik. Roll dia biar dia smooth sikit, lepas tu twist lagi. Sampailah kita rasa puas hati. Okey, roll lagi. Bila dah puas hati, kita gulung macam siput tu. Okey, penyek buat dalam bentuk bulat. So kat sini kita tengok surface mana yang cantik bagi kita. So surface tu lah kita guna untuk buat dish kita. So sekarang kita roll the dough sampailah dapat ketebalan yang kita nak. Kalau boleh jangan nipis sangat sebab nanti dia cepat patah. Ambil je bekas, mana-mana bekas yang bulat untuk kita trace bulat tu. Kat sini memang susah sikit untuk Sofea asingkan shape yang Sofea nak tu, sebabnya material clay yang Sofea beli tak sama macam polymer clay ataupun clay jenama Nara. Sebabnya yang Sofea beli ni murah je, RM5 je dekat Shopee. Okay, bila dah puas hati dengan shape tu, kita adjust sikit tepi-tepi dia tu untuk ratakan. Tak perlu perfect pun. Tapi kalau korang prefer perfect, so trace lah elok-elok. Okay, lepas kita dah berpuas hati dengan bentuk coaster kita, kita ambil lebihan clay, kita roll balik ikut ketebalan yang kita nak dan shape yang kita nak. Macam Sofea nak buat dalam dish bentuk bulat tapi taklah bulat sangat. So kita roll sampai dah puas hati. Kita ambil bekas macam mangkuk ke, macam Sofea ni Sofea ambil makeup je, letak senang, easy access. Okay, kita terkup dia, follow the shape.
jadilah dish. Tapi clay ni kena keringkan semalaman untuk dia keras. So kita biar dulu, biar kering. So besoknya dah kering, siap. So boleh dah guna untuk letak pin, cincin, apa-apa je lah. Ni extra step lah kalau korang nak extra sikit ataupun dah ada metallic gold kan, warna metallic gold, bolehlah cat tepi-tepi marble dish kita dengan coaster. So Sofea suka warna gold ni, so buatlah warna gold, nampak extra cantik sikit. Cat tepi-tepi, tak terlalu besar, tak terlalu tebal, tak terlalu nipis. So coaster pula. Sebenarnya coaster ni terlalu kecil untuk Sofea letak any drinks. Tapi bila dah siap, kita gunalah untuk letak pasu bunga kecil-kecil ke, tak apa-apa je lah, untuk jadikan piring ke. Be kreatif. Okay, dah kering kan, siap lah. Tapi disebabkan Sofea ni nak extra juga, benda dah ada, guna glue varnish untuk hasilkan permukaan yang berkilat. Kita ratakan glue tu dan biarkan dia kering. So ni extra step lah, kalau korang tak ada tak apa. Okay, dah siap. Cantik kan? Thank you guys for watching. Jangan lupa subscribe, like and comment. Bye. Jumpa lagi.